Bekas Menteri Besar Terengganu Ahmad Said digugurkan sebagai Ketua UMNO Negeri Umum Setiausaha Agong Ashraf Wajdi Dusuki. Beliau berkata, jawatan itu akan diisi Ketua UMNO Hulu Terengganu Rozi Mamat berkuat kuasa serta-merta. Dalam kenyataan, Ashraf turut mengumumkan pelantikan Menteri Besar Johor On Hafiz Ghazi mengetuai UMNO Negeri berkuat kuasa serta-merta. Beliau menggantikan Ahli Parlimen Kota Tinggi Khalid Nordin yang memegang jawatan itu sejak Januari lalu. Sementara itu, dalam kenyataan berasingan, On Hafiz merakamkan terima kasih kepada Presiden Zaid Hamidi kerana memberi kepercayaan kepadanya mengetuai UMNO Johor. Zainal Imam Mama Yusof, Berita FMT.